Okay. Assalamualaikum kelas, kita jumpa lagi untuk pagi ni. Jadi, um, saya dah load beberapa video uh, tentang FMS200 secara keseluruhan. Kemudian, ada video yang mana saya cuba sketch di skrin, yang mana saya explain uh, apa itu produk, apa itu FMS200 dan apa itu produk. Apa maksud kedua-dua itu, FMS200 dan produk? FMS 200 adalah yang inilah yang depan depan kereta ni yang saya share dengan awak dalam video yang lepas, -lepas dan satu lagi yang ini. Okey, inilah produk. Bermaksud FMS 200 belakang dan produknya yang ni. Okey, macam sebuah kilang, ada kilang, ada produk. Jadi apa-apa benda pun dia mesti ada kilang dan ada produknya. Ada mesin, ada produk. Kalau ada mesin tak ada produk bermaksud apa apa fungsi mesin tu reka cipta. Jadi kita kena kenal mesin dan kenal produk. Jadi dekat sini kita kenal mesin dan kita kena kenal produk. Okey, mesin FMS 200 ada 8 stesen Ha awak kena mahir kan slide yang saya bagi tu. Ha tolong tengok, tolong tengok baca ulang-ulang FMS 200 apa benda tu. Yang last week saya ada bagi um, ikut kumpulan. Jadi awak kena concentrate study untuk ke 88 station dan ...specialisekan pemahaman pada station yang saya bagi. Kan satu kumpulan ada lebih kurang tiga ataupun empat orang. Jadi concentrate uh, station awak sendiri. Kalau ada masa tengok station-station yang lain. Sebab lagi awak faham station yang yang lain lagi lagi bagus. Jadi kalau awak cuma tahu station awak sahaja untuk setakat ini memadai. Jadi in future kalau dah cakap stesen yang awak stesen yang lain tak ada masalah you boleh follow benda tu hampir sama cuma seter-seter, mekanikal part automation ni ada perbezaan sedikit sahaja okey bila dah faham FMS 200 dia adalah automation system dia buat apa dia buat yang ni ha, saya dah ulang banyak kali ha, produk ni turning mechanism mechanism berputar Adalah. Ha, turning mechanism dia boleh berputar Turning mechanism. Apa benda ni? Ha jadi jangan pening kepala apa benda yang ni. Jadi a uh, you you boleh boleh ingat di di hati awak dia adalah produk. Produk mechanical yang ada a uh, block main block aluminium ah. Eh. Aluminium block. Kemudian dia ada bearing. Bearing ada dua ketebalan. Untuk FMS 200 ni dia run dua spec. Satu bearing tebal satu bearing nipis. Okay, kenapa di, di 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 reka cipta dengan dua spek bearing ni? Uh, tujuan dia sebab dia nak kita aplikasi, kita belajar sensor yang mampu bezakan dua jenis ketebalan. Uh, maksud ada checking kat sini. Ada proses checking pemeriksaan. Uh, maksud uh, pemeriksaan terhadap ketebalan. Dan ada juga di uh, station yang identify material untuk nylon black dan nylon black um, aluminium okey bermaksud ada sensor yang identify uh, material okey ada yang identify ketebalan material dan ada station yang uh, ini untuk material juga uh, dia identify material um, apa ni nylon black uh, white teflon dan aluminium. Aluminium untuk untuk cap jenis cap ada di sana. Saya tak ambil lah. Ha? Aluminium macam nilah, ah ha? objek ah uh, aluminium ah. Ha? Okey, boleh. Boleh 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 terima eh. Ha? Okey. Jadi dekat stesen yang di sana apa yang berlaku adalah ah uh, body uh, dia akan assemble dengan um, bearing sama ada bearing tebal ataupun bearing nipis. Kemudian dia akan masukkan apa dia? Shaft ah, shaft Kemudian dia akan masukkan cover. Tak kisahlah cover yang black ataupun white teflon. Dia akan assemble. Kemudian dia insert uh, ni eh. Uh, insert screw. Insert screw Allen head screw uh. Ini dia panggil Allen head screw. Dia akan insert ke empat-empat empat lubang. Kemudian ada stesen yang ketatkan dan last sekali dia simpan. Maksud Ulang balik, stesen ni FMS 200 dia buat apa? Dia melakukan proses pemasangan assemble. Ha, bukan proses pemesinan. Apa perbezaan pemasangan dan pemesinan? Pemasangan dia cuma pasang saja. Pemesinan dia melakukan proses pemesinan. Mishris. Contohnya macam blok besi ni. Asalnya blok besi ni adalah besi aluminium yang panjang. Dipotong-potong. Di, apa, dipotong ikut shape, ikut ukuran kemudian dia tebuk lubang, dia licinkan. Maka jadilah blok ni. Itu dikatakan pemesanan. Tapi sistem ni dia tidak melakukan proses pemesanan. Tapi pemasangan. Part-part yang dah siap. Dia masukkan di sini. Dia lakukan pemasangan. Pasangan. Okey, pasang. Pasang. Masuk skru. Itu dikatakan assemble. Bukan pemesanan. Ha, kesemua tu dalam skop manufacturing. Okey. Boleh faham? Ha, yang tu saya nak ayu fahamkan. Kenapa kita kena study FMS yang di belakang ni, flexible manufacturing system dan study tentang produk. Boleh faham? Nah, ha, sebab dalam group bila saya tanya, boleh faham semua senyap. Jadi saya happy lah semua senyap. Maksudnya you faham lah. Tapi bila ada yang kata, "Cik, saya tak berapa faham." You bagi tahu, "Saya tak berapa faham." Kemudian jadi um, tak faham yang mana tu. Ha, sepatutnya masa saya tanya masa kelas tu baru berlangsung tolong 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 respon segera. Tak faham yang mana. Ha jadi saya akan cuba fahamkanlah. Okey sebenarnya saya tak berapa uh, berminat uh, dengan uh, Berdepan uh, face to face melalui online macam Google Meet sebab kalau Google Meet tu dia better sebaiknya uh, kita punya komputer, scope tu kamera uh, dia fokus pada pada mesin. Jadi kalau Google Meet ni dia lebih kepada untuk teori. Yang sekarang ni dia ada teori, dia ada, ada praktis. Jadi the best uh, method adalah saya kena angkat kamera ni tunjuk pada mesin. Uh, sebab uh, subjek kita ni uh, dia banyak banyak direct dengan mesin. Jadi kalau lebih praktikal tu lebih lebih nampak sebab kita nos jadi walau bagaimanapun, saya memang dah ready untuk Google Meet tu nanti. nanti ya. Saya nak berdepan dengan awak sebab saya nak tengok one by one dengan awak face to face siapa yang betul-betul tak faham tentang penerangan saya melalui macam video sekarang ni ataupun melalui video-video yang lepas-lepas. Jadi teknik saya sama ada macam ni. Kadang-kadang saya sketch ke atas uh, uh, screen yang mana saya conteng uh, tulisan macam kartun sikit lah. Uh. Itu uh, usaha lah untuk untuk nak fahamkan awak. Okey, saya fokus sikit uh, tentang kita punya yang NOS. Uh, kesimpulannya dekat sini untuk sem yang ni saya nak bawa awak faham sistem ni, faham, faham produk. Uh, jadi aim dia adalah uh, automation system design. Kita nak design bermaksud FMS dah ada. Jadi kita nak design apa? Sebenarnya awak kena design balik. Awak kena lukis balik. Awak kena lukis station by station. Ha, cabaran besar. Ha? Tapi sebenarnya tidaklah sepayah kalau awak nak design benda yang tak ada langsung. Macam you kena buat FYP kan. Awak kena buat FYP nanti. Awak kena cari idea. Awak kena design. Awak kena masuk bengkel. Awak kena bentukkan mesin tu seperti yang awak design. Sekarang design dah ada. Tapi awak kena keluarkan balik. Sebab design yang ini tidak sempurna maksudnya design yang ada di JMTI tu design tu sangat-sangat tak cukup. Yang saya share dengan awak slide PDF tu slide dia tak tak cukup. Jadi kita nak uh, keluarkan. Saya dah bagi pada awak slide-slide uh, yang kita boleh selak-selak buku buku tu eh kan, yang saya saya bagi. Buku tu technical spec dia sangat-sangat uh, limited, tak tak detail. Ada you nak jumpa drawing. Drawing tak ada kan? Drawing itulah yang awak kena sediakan. Cara ya, awak kena lukis yang ini ya, sangat-sangat banyak kerja dia. Sebelum lukis yang belakang tu, lukis yang ni, boleh lukis. Ha, jenuh ha. banyak kali saya lukis pada pada slide screen. Jadi macam mana saya nak nak bagi tugasan kepada awak untuk lukis? Sketching on paper ataupun you kena pakai software. Software apa yang paling sesuai? Ha, yang tu yang saya buntu sangat macam mana nak nak bagi arahan kepada awak untuk sediakan drawing. Nak pakai AutoCAD, nak pakai PIN nak pakai solid work. Okay. Sehingga ke hari ini saya masih mencari idea macam mana nak arahkan awak hasilkan drawing ni. Even nak lukis yang ni saja. Okay, jadi tunggu je lah.